dengan hubungan kita dengan PAS, kita telah menubuhkan Muafakat Nasional, maknanya kesatuan, kerjasama, kesepakatan di antara UMNO dengan PAS dalam Muafakat Nasional. Satu piagam telah ditandatangani pada bulan September tahun 2019 dengan tujuan supaya UMNO dan PAS ini bekerjasama dalam politik. Dalam politik, apabila bekerjasama maknanya kita saling bantu-membantu. Dan keputusan yang paling penting daripada persepakatan itu ialah UMNO dan PAS tidak akan bertembung dalam pilihan raya yang akan datang. Tidak bertanding melawan satu sama lain. Kita sudah bersetuju buat itu. Dan kita di pihak UMNO memberikan akuan dan janji, kita tidak lari daripada janji kita. Janji akan ditunaikan, kata akan dikota, dan kita harap pihak PAS juga akan berbuat begitu kepada kita. Jangan tinggalkan UMNO, jangan lari daripada UMNO, kekal bersama kita supaya dapat kita tunaikan amanah yang telah diberikan oleh orang Melayu Islam di antara UMNO dan PAS, iaitu untuk menyatukan orang Melayu supaya orang Melayu ini selamat. Apabila Melayu bersatu, kita selamat, kita boleh menghadapi cabaran-cabaran dalam negara kita ini daripada mana juga. Jadi ini peringatan saya terpaksa sebut sebab perkembangan-perkembangan terakhir ini yang menunjukkan bahawa terdapat pimpinan-pimpinan PAS dan juga ahli-ahli PAS di bawah yang membuat statement-statement, mengambil tindakan seolah-olahnya Muafakat Nasional ini sudah tidak penting lagi kerana mereka sudah menyertai Perikatan Nasional, satu pertubuhan yang telah berdaftar. Ya, PAS telah pun menjadi ahli Perikatan Nasional, tetapi pada masa yang sama mereka juga bersama dengan kita dalam Muafakat Nasional. Jadi sekarang sudah ada keadaan di mana PAS menganggotai dua pakatan. Persepakatan satu dengan UMNO dalam MN, persepakatan yang kedua dengan Bersatu dalam PN. Jadi dalam keadaan ini, kita berasa tidak senang kerana kita tahu, kita sedar bahawa PAS mungkin akan menghadapi masalah. Dia nak belah mana? Belah UMNO atau belah Bersatu? Ya, ini satu keadaan dilema yang dihadapi oleh PAS. Saya rasa untuk membuat keputusan, walaupun bagaimanapun, kita berharap PAS setia dengan UMNO, setia dengan kita dalam Muafakat Nasional, pegang kepada janji, janji dan ikrar sumpah keramat di Kampung Gajah Pasir Salak pada 17 November yang lalu, dan juga di Sungai Manik yang kita adakan himpunan ummah 2.0 yang kita adakan di sini. Saya ingin menyeru sekali lagi kepada rakan-rakan kita dari PAS, pimpinan PAS dalam bahagian, luar bahagian. Ini penting. Saya tidak nampak kita dapat menerima di mana PAS akan bersama, menyokong Bersatu pada masa yang sama juga dengan UMNO. Kita tak biasa begini. Dalam UMNO tak biasa ada dua cabang, betul tak? PAS biasalah kot. Kita pun ada rumah, satu rumah saja. Tak ada dua, tiga rumah. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya menjelaskan keadaan ini dan kita maintain, kita jaga hubungan kita dengan PAS. Kita jangan berkelahi dengan PAS, jangan bergaduh, kita berbaik supaya hubungan ini dapat terus dikekalkan. Tetapi kalau sekiranya berlaku keadaan yang tidak dijangka, jangan salahkan UMNO. Kita tidak mahu disalahkan sebagai pihak yang memungkiri janji, sebagai pihak yang meninggalkan kawan. Ya, kita akan setia dengan janji dan ikrar kita yang telah dibuat tempoh hari. Dan saya harap pihak PAS
juga akan setia dengan janji mereka dan juga menunaikan tanggungjawab yang diamanahkan oleh UMNO, ahli-ahli UMNO dan juga ahli-ahli PAS. Amanah yang diberikan oleh orang Melayu Islam pada keseluruhannya. Jangan keadaan sekarang peluang terbuka untuk itu ini jawatan, kedudukan, pangkat, projek dan sebagainya, kita lupa kepada janji. Janji kita kepada pengikut kita, ahli UMNO, ahli PAS, untuk membentuk satu perpaduan kesatuan orang-orang Melayu Islam. Saya percaya orang-orang Melayu di kampung-kampung, di bandar-bandar seluruh negara kita sangat rindukan kesatuan dan penyatuan orang Melayu. Ya, kita ingin melihat Melayu bersatu. Kita tak mahu melihat Melayu berpecah. Kerana kita faham dan sedar bahawa kalau kita berpecah, maka Melayu akan jadi lemah. Orang Islam akan jadi lemah. Pribumi akan jadi lemah. Dan kelemahan akan mengundang bala mala petaka kepada bangsa kita, kepada generasi kita yang akan datang. Kita tidak mahu perpecahan ini berlaku.